Assalamualaikum dan salam sejahtera. Okey, hari ini kita akan belajar sains tingkatan 4, tema 1, kaedah saintifik, bidang pembelajaran yang pertama, langkah keselamatan di dalam makmal. Okey, apa subtopik yang kita akan belajar? Iaitu yang pertama, 1.1, peralatan perlindungan diri, 1.2, pembuangan bahan sisa, dan 1.3, pemadam kebakaran. Standard pembelajaran 1.1, peralatan perlindungan diri. Yang pertama, menjelaskan peralatan perlindungan diri serta fungsinya dengan contoh. 1.2, pembuangan bahan sisa. Yang pertama, menjelaskan bahan yang boleh dibuang ke dalam sinki dengan contoh. Yang kedua, mencirikan bahan yang tidak boleh dibuang ke dalam sinki dengan contoh. Yang ketiga, menguruskan sisa biologi. Yang keempat, berkomunikasi mengenai langkah pengurusan, langkah menguruskan kemalangan di dalam makmal. 1.3, pemadam kebakaran. Yang pertama, berkomunikasi mengenai jenis pemadam kebakaran. Yang kedua, menerangkan kaedah penggunaan pemadam kebakaran. Yang ketiga, menjalankan audit alat pemadam kebakaran di sekolah. Dan yang terakhir, mencipta alat kebakaran ringkas. Kita tengok dahulu 1.1, peralatan perlindungan diri. Okey, peralatan perlindungan diri dan fungsinya. Apa itu peralatan perlindungan diri? Okey, ia merupakan kelengkapan yang diperlukan untuk memberikan perlindungan kepada pemakainya daripada bahaya. Okey, kita tengok seorang pelajar ni sedang memakai peralatan perlindungan diri. Okey, goggle. Apa fungsi goggle? Dia melindungi mata daripada terkena bahan kimia berbahaya seperti asid, bromin, amonia dan juga logam reaktif. Selain itu, topeng muka melindungi hidung dan mulut daripada terhidu bahan kimia yang sengit dan mudah meruap serta debu. Dan sarung tangan yang diperbuat daripada getah melindungi tangan daripada bahan kimia berbahaya. Selain itu, kita juga perlu pakai baju makmal. Okey, baju makmal ni terdiri daripada lapisan keselamatan dan mudah untuk dibuka sekiranya berlaku kecemasan. Baju makmal penting untuk melindungi kerosakan pada pakaian. Dan yang terakhir, kasut bertutup ataupun kasut keselamatan. Kasut yang bertutup perlu dipakai ketika berada di dalam makmal bagi melindungi kaki daripada tumpahan bahan kimia dan serpihan kaca. Peralatan perlindungan diri di dalam makmal. Okey, dalam makmal juga ada peralatan-peralatan ini. Okey, yang pertama, penyiram kecemasan. Membersihkan dan membilas bahagian badan atau pakaian yang terkena bahan kimia dengan segera. Yang kedua, pembilas mata. Mencuci atau membilas mata yang terkena bahan kimia dengan segera. Yang ketiga, kabinet aliran laminar. Mengelakkan kontaminasi semasa aktiviti berkaitan mikrobiologi dijalankan. Dan yang keempat, kebuk wasap. Untuk eksperimen melibatkan bahan mudah meruap, mudah terbakar, beracun, menghakis dan juga berbau. Okey, seterusnya subtopik 1.2, pembuangan bahan sisa. Bahan yang boleh dibuang ke dalam sinki dan tidak boleh dibuang ke dalam sinki. Okey, kita tengok bahan yang boleh dibuang ke dalam sinki ialah cecair atau larutan yang berkepekatan rendah dan tidak berbahaya. Contohnya macam bahan neutral, asid lemah dan juga alkali lemah. Seterusnya, kita tengok pula contoh bahan yang tidak boleh dibuang ke dalam sinki. Yang pertama, sisa pepejal. Yang kedua, bahan yang mempunyai nilai pH kurang daripada 5 dan lebih daripada 5. Ini bermaksud alkali kuat dan
asid kuat tidak boleh dibuang ke dalam sinki. Yang ketiga, sebatian pelarut organik. Yang keempat, bahan kimia contohnya asid, gris, minyak, cat minyak, hidrogen peroksida. Seterusnya, bahan toksik, logam berat, bahan sisa organik, bahan buangan radioaktif, bahan meruap dan bahan radioaktif. Dan bahan reaktif. Okey, kenapa bahan-bahan ini tak boleh dibuang ke dalam sinki? Kerana ianya boleh menyebabkan pencemaran alam dan berbahaya kepada kehidupan. Macam mana kita nak menguruskan bahan sisa biologi? Okey, apa itu bahan sisa biologi? Bahan sisa biologi boleh menimbulkan kemudaratan atau bahaya biologi. Contohnya bahan kumuhan, tisu, bangkai, medium kultur, bekas plastik, kaca dan sarung tangan. Okey, jadi kalau kita nak uruskan bahan sisa biologi ni, dia ada prosedur dia yang kita namakan sebagai prosedur operasi standard atau POS, pelupusan sisa biologi. So, prosedur ini digunakan untuk mengurus pelupusan sisa biologi di makmal. Prosedur operasi standard pelupusan bahan biologi. Okey, kategori bahan sisa ni ada beberapa kategori. Kita tengok dulu kategori A. Okey, jenis bahan sisa biologi iaitu peralatan tajam. Contohnya pica gari, jarum, bilah skalpel. Dan macam mana kita nak uruskan sisa biologi ini? Kita masukkan ke dalam bekas khas iaitu bekas sisa tajam, tidak di autoclave dan bekas ini disimpan di tempat yang selamat sebelum dilupuskan. Kategori bahan sisa seterusnya ialah kategori B. Contoh bahan ataupun jenis bahan untuk sisa biologi ini ialah pepejal tidak tajam. Contohnya sarung tangan, tisu dan medium kultur. Okey, bahan ini akan dibungkus dan dimasukkan ke dalam beg plastik biobahaya. Dia di autoclave dan dimasukkan ke dalam tong biobahaya. Kategori seterusnya, kategori C, jenis ialah bangkai atau organ. Contohnya haiwan makmal dan juga haiwan uji kaji. Macam mana cara diuruskan? Dibalut dengan bahan penyerap seperti kertas tisu, dibungkus rapi di dalam beg plastik biobahaya dan disejuk beku sebelum dilupuskan. Kategori yang terakhir, kategori D, jenis bahan ialah cecair, contohnya macam darah ataupun serum. Okey, pengurusan sisa biologinya dinyah kontaminasi secara autoclave dan dilupus secara terus ke dalam sistem kumbahan melalui sinki makmal ataupun tandas. Okey, kita tengok carta alih prosedur operasi standard lupusan bahan sisa biologi. Okey, carta alih ni kita dapat daripada Pengurusan Makmal Jabatan Kimia Fakulti Sains UTM. Okey, apa yang kita buat? Yang pertama, lakukan pengasingan sisa di puncanya dengan betul. Dan diasingkan mengikut kategori bahan sisa lah. Kalau kategori A, disimpan sementara di tempat yang selamat. Kategori B, dimasukkan ke dalam beg autoclave kalis pucuk dan di autoclave pada suhu 121 darjah Celsius pada tekanan 15 PSI selama 20 minit. Dan kategori C, dibungkus dengan cermat dan disimpan sementara di dalam penyejuk beku. Kemudian, sisa yang telah dinyah kontaminasi akan dimasukkan ke dalam beg biobahaya. Dan sisa yang telah dibungkus itu akan dilabelkan dan dimasukkan ke dalam tong biobahaya. Tong biobahaya ini akan disimpan sementara dalam keadaan selamat, terkawal dan disejukkan sebelum pelupusan berpusat di jalan. Langkah mengurus kemalangan di dalam makmal. Okey, kadang-kadang bila kita buat eksperimen, kita tidak menjangkakan akan berlakunya kemalangan. Okey, contohnya
Semasa menjalankan eksperimen, rakan anda tertumpah sejenis bahan kimia ke atas meja. Apakah yang anda perlu lakukan? Okey, yang pertama, awak kena bagi tahu guru ataupun bantu makmal dengan segera. Yang kedua, jadikan kawasan tumpahan sebagai kawasan larangan. Yang ketiga, untuk mengelakkan tumpahan tadi merebak, kita sekat tumpahan itu menggunakan pasir untuk membentuk sempadan. Yang keempat, kaut tumpahan bahan kimia. Dan yang kelima, buang dengan selamat. Okey, kalau bahan kimia yang tertumpah atas meja tu sesuatu yang tidak membahayakan, jadi murid-murid boleh buat sendiri langkah ini, tapi dengan cara-cara inilah ataupun guru ataupun bantu makmal akan buat. Seterusnya, katakanlah situasi lain berlaku. Okey, contohnya termometer yang jatuh dan pecah akan mengakibatkan tumpahan merkuri. Okey, jadi tahukah anda tentang bahaya merkuri? Keracunan merkuri ini berlaku apabila seseorang tersentuh atau berlaku peresapan melalui kulit dalam kuantiti tertentu. So, merkuri boleh menyerang sistem saraf, saluran pencernaan, sistem pembiakan dan ginjal. Jadi cara mengendalikan merkuri dengan selamat sangat perlu ditetik beratkan. Jadi kalau berlakunya tumpahan merkuri kat makmal, apa yang murid perlu lakukan? Okey, yang pertama, segera maklumkan pada guru atau pembantu makmal. Jadikan kawasan tumpahan sebagai kawasan larangan. Tabur serbuk sulfur untuk menutupi tumpahan dan hubungi jabatan bomba. Okey, yang ini bila kita nak uruskan tumpahan merkuri, kita memang tak boleh buat sendiri kerana bimbang berlakunya keracunan merkuri. Okey, subtopik seterusnya, 1.3, pemadam kebakaran. Alat pemadam kebakaran ialah sejenis alat yang digunakan untuk mengawal atau memadam kebakaran. Okey, jenis pemadam kebakaran kita ada 4 jenis. Yang pertama, air, buih, karbon dioksida dan juga serbuk kering. Setiap jenis ini memadam kategori kebakaran yang berbeza. Okey, kita tengok untuk jenis pemadam air. Biasanya dia berwarna merah. Labelnya berwarna merah. Dia memadamkan kebakaran melibatkan bahan pepecah seperti kain, kertas dan juga kayu. Pemadam kebakaran jenis buih, dia mempunyai label berwarna krim. Dia memadamkan kebakaran melibatkan bahan pepejal seperti kayu dan kertas serta jenis cecair atau gas yang mudah terbakar seperti minyak, cat dan juga gas asli. Jenis pemadam kebakaran karbon dioksida, warna label ni ialah warna hitam. Dia memadamkan kebakaran yang melibatkan peralatan elektrik, gas dan juga wap. Yang terakhir, jenis pemadam serbuk kering. Dia berlabel biru, memadam semua jenis kebakaran. Jenis kebakaran dan jenis alat pemadam kebakaran yang sesuai digunakan. Okey, kita ada beberapa jenis kebakaran dan ada alat pemadam kebakaran yang sesuai digunakan. Okey, jenis kebakaran yang pertama iaitu kelas A. Untuk kebakaran kelas A ni, ianya melibatkan bahan api mudah terbakar jenis pepejal kecuali logam. Okey, contohnya kayu, kertas, kain dan sebarang bahan mudah terbakar. Jadi, jenis alat pemadam kebakaran yang sesuai digunakan ialah air, buih dan juga serbuk kering. Kelas kedua, kelas B, penerangannya. Kebakaran melibatkan jenis cecair seperti petrol, kerosin, diesel, cat, varnish dan lain-lain. Jenis alat pemadam kebakaran yang sesuai digunakan, buih, serbuk kering dan juga karbon dioksida. Kelas C, kebakaran yang melibatkan gas seperti gas LPG, gas LNG, oksigen dan juga lain-lain. So, jenis alat pemadam kebakaran yang sesuai digunakan ialah serbuk kering dan juga karbon dioksida.
Kelas D, kebakaran yang melibatkan logam. Okey, contohnya magnesium, aluminium, natrium, kalium dan sebagainya. Jadi, alat pemadam kebakaran yang sesuai digunakan ialah jenis sebut kering. Kelas E, kebakaran melibatkan peralatan elektrik. So, jenis alat pemadam kebakaran yang sesuai digunakan ialah serbuk kering dan juga karbon dioksida. Manakala kelas F, kebakaran melibatkan lemak dan minyak masak. Jenis alat pemadam kebakaran yang sesuai digunakan ialah serbuk kering dan juga karbon dioksida. Kita ada juga jenis pemadam kebakaran yang lain, iaitu pemadam api ABC yang boleh digunakan untuk semua jenis kebakaran kecuali kebakaran yang disebabkan oleh logam dan gas yang tidak memungkinkan ledakan. Ianya tidak berbahaya kepada manusia dan haiwan dan tidak mencemarkan tanah. Dan pemadam jenis ini mudah diselenggara, iaitu sekurang-kurangnya sekali setahun. Kelembapan yang dihasilkan oleh pemadam jenis ini adalah lebih lama, jadi dia dapat menghalang api daripada merebak semula. Seterusnya, selimut kebakaran. Dia diperbuat daripada dua lapis genting kaca yang mampu memadamkan api yang kecil atau sederhana yang susah dipadamkan oleh air. Okey, ia memadamkan api pada badan mangsa dengan menyelimuti badan mangsa. Kalau kebakaran yang melibatkan ada orang yang terbakar, jadi kita boleh guna selimut kebakaran ni untuk membantu memadamkan api dengan menyelimuti badan mangsa tersebut. Okey, ini ringkasan bagi jenis pemadam kebakaran, jenis kebakaran dan kelas yang sesuai digunakanlah. Okey, contohnya kalau jenis air, label ialah label merah, jenis kebakaran bahan pepejal seperti kain, kertas, kayu. Jadi yang sesuai digunakan adalah untuk kelas A sahaja. Okey, jenis buih, labelnya berwarna krim. Okey, jenis kebakaran bahan pepejal seperti kayu, kertas, cecair atau gas mudah terbakar, cat, minyak dan juga gas asli. So, pemadam ini hanya sesuai digunakan untuk kebakaran kelas A dan juga kelas B. Okey, jenis pemadam kebakaran yang ketiga, karbon dioksida. Okey, karbon dioksida mempunyai label berwarna hitam. Okey, jenis kebakaran peralatan elektrik, gas dan juga wap. Okey, kelas kebakaran yang sesuai ialah kelas B, kelas C, kelas E dan juga kelas F. Manakala jenis pemadam kebakaran yang terakhir ialah serbuk kering, mempunyai label berwarna biru. Dia jenis kebakaran yang sesuai, dia sesuai digunakan untuk semua jenis kebakaran. Kelas A, kelas B, kelas C, kelas D, kelas E dan juga kelas F. Kaedah penggunaan pemadam kebakaran. Okey, sebelum cikgu ceritakan macam mana cara kita nak menggunakan pemadam kebakaran, kita tengok dahulu apa yang berada pada pemadam kebakaran. Okay, dekat pemadam kebakaran ni kita ada pin, kita ada juga penunjuk tekanan, kita ada tuas dan kita ada selang. Okey, apa yang kita perlu buat? Yang pertama, tanggalkan pin keselamatan daripada pemadam kebakaran. Okey, dan pastikan alat pemadam kebakaran ditegakkan. Okey, masa nak tanggalkan pin tu, alat pemadam kebakaran berada dalam keadaan tegak. Yang kedua, halakan muncung alat pemadam kebakaran ke pangkal api, iaitu maksudnya ke bahagian sumber api, dan pastikan masa kita halakan muncung tadi, jarak kira-kira 2 hingga 2.5 meter dari api. Yang ketiga, tekan pemicit atas alat pemadam. Dan yang keempat, ratakan semburan ke seluruh sumber api dengan menggerakkan muncungnya dari sisi ke sisi. Menjalankan audit alat pemadam kebakaran di sekolah. Okey, kalau kita tengok dekat sini, dekat pemadam kebakaran ada meter tekanan dan dia ada label jenis pemadam kebakaran. Kalau dekat sini, label ni berwarna biru. Jadi, ia merupakan pemadam kebakaran jenis ABC powder. Dan dekat
pemadam kebakaran ini juga ditulis tarikh luput. Okey. Contohnya dekat sini tarikh luputnya 14 hari bulan 12 2019. Okey. Bila kita melakukan audit alat pemadam kebakaran, apa yang perlu dilakukan ialah catatkan jenis pemadam kebakaran, tarikh luput, bacaan tekanan pada meter tekanan, lokasi dalam pelan laluan kecemasan dan bilangan pemadam kebakaran mengikut jenis. Okey. Okey, kita dah habis topik 1. Dan pada kelas akan datang, kita akan teruskan dengan topik kedua, bab kedua, iaitu bantuan kecemasan. Sekian, terima kasih.